Kalau kita pagi tuan-tuan doa surikah, sedangkan azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, kita kereta besar lagi, tuan-tuan mati lah mereka. Allahu Akbar, kita duduk rumah lagi, sedangkan Allah Maha Besar, rumah kita besar lagi, tuan-tuan mati lah rumah tuan-tuan. Kita sayang, apa yang kita sayang bang? Kalau sayang rumah Allah, datang rumah Allah. Sebab apa? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Siapa tu apa? Azan. Azan belum. Go. Nanti saya bagi. Sekarang, sekarang. 1:10. Sekarang masuk waktu. 1:2 lebih. Boleh kan tuan-tuan 10 minit lagi? Boleh tak boleh pun ikut suka aku lah. Tuan-tuan yang dikasih. Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Lepas kita mati, kita akan dihidupkan semula. Yang ni yang takut bang. Kalau mati tak hidup dah tak apa. Mati hidup semula, yang ni yang takut. Yang tak ada mati dah. Masa tu tuan-tuan terletak pada diri kita, amalan kita. Sebab tu dia kata apa? Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup dan mati ni untuk uji kita. Untuk uji kita. Kita ada duit, Tuhan uji kita. Kita ada rumah, Tuhan uji kita. Sebab kita nak mati tu. Tetapi ingat dikata, yang paling baik akan amalannya. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, amalan ni buat yang berkualiti. Bukan banyak, buat yang berkualiti. Kalau sembahyang tu, biar kualiti. Allahuakbar. Biar khusyuk. Macam mana nak khusyuk? Kata Dr. Harun Din, fahamlah kalimah yang dibaca. Kualiti Allahuakbar, hati Allah Maha Besar. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Hati ini. Alhamdulillahirrabbilalamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Dan Maha Penyayang. Bagi faham, kita 40 tahun dah Fatihah faham tidak ada. Allahu Akbar bang. Tu pun rasa aku ni jamin surga dah. Sedih ya bang. Khusyuk bagi faham apa yang dibaca. Allahu Akbar bang. Jangan pejam mata. Pejam mata makruh. Kita orang Melayu khusyuk pejam mata. Allah apa khusyuk, khusyuk. Khusyuk apa dia nak ingat? Kunci tadi letak kat mana? Bukan khusyuk. Khusyuk dipaham apa yang dibaca. Tengok tempat sudut. Sebab ulama kata bila kita pejam mata makruh. Tengok tempat sudut. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau depan Kaabah, tengok Kaabah. Tengok Kaabah, dia menangis. Tengok Kaabah 20 pahala. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Buat dada saya. Tengok depan Kaabah. Sebab itu tuan-tuan, nak khusyuk biar berkualiti. Khusyuk macam mana? Bagi faham. Tengok tempat sudut. Ini kita tuan-tuan macam-macam dah. Kadang-kadang takbir pun problem dah. Allahu Akbar. Tu nak bagi masuk tu. Qasad, ta'awun, ta'in. Zajar tu semayang maghrib 3 rakaat. Ataupun zajar tu semayang sunat ba'diyah. Jangan buat dua kali was-was. Allahu Akbar. Imam Hanafi, kamu angkat takbir, itulah niat. Kerana kamu datang ke masjid memang nak semayang Jumaat. Ada tak sekarang ni orang semayang maghrib? Mana ada semayang Jumaat ni? Allah dia tu ni Allah. Ada yang Ustaz Azhar Idrus Allah. Bang, kualiti bang. Allahu Akbar. Baca bismillahirrahmanirrahim. Bercakap dengan Allah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Allah.
dia semayang sebelah saya. Allah. Kita belum tentu sampai umur ini, bang.
kalaulah kita tak sampai jadi Ramadan ini, ampun dosa kita. Doa banyak-banyak, ya Allah, ampunlah dosa kita. Ya, ya Allah. Saya setakat itu, tuan-tuan, balik nanti tuan-tuan tengok di bawah, ada buku ni free of charge. Kalau tuan-tuan nak derma, ada kain kot, bagilah untuk mahat tapi saya, mahat tapi suka. Ataupun tuan-tuan nak bantu tuan-tuan dalam masa 2 minit ni, sama, tuan-tuan belilah ni produk terbaru, Ustaz Belah Ferry. Yang ni gel-gel, siapa sakit lutut, sakit kepala, siapa, sakit perut pun bagus. Siapa yang duduk atas kerusi, tuan-tuan nak semayang, satu ni bagus dekat lutut. Dia boleh bangun tuan-tuan, dia turun bila sapu ni, turun terus dalam tubuh. Harga RM25 dapat di bawah tuan-tuan, bantu mahat tapi saya. Kalau nak rumah pun ada di bawah. Terima kasih, lebih kredit, lebih kanya semua. I love you. Sekian, wassalamualaikum.